Tuh. Ya, Mereka minta menikah
cả. Đam rất nhiều. Sengaja tanpa nafkah atau saya hilang kepada tempat yang tiada diketahui akan hidup atau matinya, saya atau saya telah menyebabkan kecederaan kepada tubuh badannya dan dia kemudian membuat pengaduan kepada mahkamah syariah dan mahkamah. Selepas siasatan yang wajar mendapati ianya benar, maka jatuhlah atasnya satu talak. Berbadan ialah janji suami kamu, ya. Ya. Tak ada masalah.